Assalamualaikum dan hai anda bersama saya Arif Ismail dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Honor Malaysia bakal melancarkan peranti berkuasa mereka iaitu Honor View 20 di pasaran Malaysia pada Januari 2019 kelak. Telefon pintar ini hadir dengan paparan skrin 6.4 inci dengan rekaan berlubang, dijana dengan chip Kirin 980, memori sehingga 8GB RAM dan storan sehingga 256GB. Ia dilengkapi dengan dual kamera 48MP dan kamera swafoto sebesar 25MP pada rekaan berlubang di skrin hadapan. Telefon pintar ini hadir dengan bateri berkapasiti 4000mAh selain menggunakan sistem operasi EMUI 9.0. Walau bagaimanapun, tiada maklumat mengenai harga jualan bagi peranti ini untuk pasaran tempatan. Mengenai Honor View 20 lagi, mereka memperlihatkan kemampuan kamera yang mampu mengubah bentuk tubuh subjek yang dirakam secara automatik. Sistem kamera TOF 3 dimensi digunakan untuk menganalisa subjek sebelum mengubah bentuk mereka. Ia merupakan fungsi aplikasi kamera yang pertama yang digunakan dengan latar belakang kelihatan seperti dimanipulasi menggunakan kamera Honor View 20. Google kini dilihat mengubah penjenamaan daripada Android Messages kepada Google Messages. Fungsi ini didatangkan secara terbina pada peranti Android selain turut menyediakan sokongan pemesajan melalui desktop. Google mungkin mengambil langkah ini dalam memperlihatkan yang mana perkhidmatan Messages ini bakal dibuka kepada platform lain dan bukan sahaja untuk pengguna Android sahaja. Namun Google tidak menyatakan maklumat mengenai tarikh penjenamaan semula untuk aplikasi ini. Colorful telah melancarkan sebuah siri SSD baru yang dinamakan Colorful SL500. Ia hadir dengan kapasiti storan sebesar 2TB selain hadir dalam rekaan 35 inci yang boleh dimuatkan pada desktop dan 25 inci pada komputer riba bagi model-model yang mempunyai sambungan SATA 3. Penghantaran data dan perintifan perisian adalah lebih pantas berbanding penggunaan cakra keras biasa. Buat masa ini, pihak Colorful masih belum mengumumkan tarikh dan harga jualan untuk peranti ini. Akhir sekali, JOLED telah mengumumkan mereka bakal hadir dengan paparan skrin untuk komputer bermula tahun 2019 kelak. Paparan skrin OLED ini pada mulanya akan hadir pada saiz 21.6 inci pada resolusi Full HD selain mempunyai sela masa serendah 0.1ms. Mereka turut akan membina paparan beresolusi 4K pada saiz yang sama untuk paparan komputer. Jadi sekian sahaja pada saya Arif Ismail untuk rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya.